Shalom semua yang ada di sini maupun di rumah. Saya harap semuanya dalam keadaan sehat dan diberkati. Amin. Oke, mari kita berdoa untuk puji sembah kita pada hari ini. Sebelum itu kita mengucap syukur dulu kepada Tuhan karena kita diberi kesempatan untuk berkumpul di tempat ini. Terima kasih, haleluya. Mari kita berdoa. Haleluya. Syukur puji Tuhan, Kau beri kami kesempatan ya Tuhan untuk berada di sini bergabung bersama ya Tuhan Yesus. Walau dimanapun kami berada ya Tuhan Yesus, kami tahu hati kami sama di dalam Engkau, kami satu ya Tuhan Yesus. Tuhan, terima kasih ya Tuhan Yesus atas penyertaan-Mu, atas perlindungan-Mu sepanjang minggu ini dalam pekerjaan kami, dalam kehidupan kami sehari-harian ya Tuhan Yesus. Tuhan, sebelum kami memulai puji sembah kami kepada Engkau, kiranya ya Tuhan Yesus, Engkau mengampuni setiap dosa-dosa kami, setiap pelanggaran kami terhadap Engkau, dan juga Tuhan, Engkau sucikan dan kuduskan setiap hati kami ya Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan Yesus, terima kasih ya Tuhan Yesus. Biarlah ya Tuhan Engkau berikan kami hati yang penuh dengan ketenangan, damai sejahtera-Mu ya Tuhan Yesus ketika kami mau menyembah Engkau dan memuji Engkau ya Tuhan Yesus. Kami mohon ya Tuhan Yesus dengan kuasa darah-Mu, dengan bilur-bilur-Mu ya Tuhan Yesus. Setan iblis tidak berani mengganggu dan mengacau setiap kami yang ada di sini ya Tuhan Yesus. Terima kasih sekali lagi di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin saudara. Siap untuk memuji Tuhan? Amin. Haleluya.
Mari kita nyatakan keselamatan bagi Allah semua. Oke, mari kita masuk ke dalam hadirat Tuhan pula. Karena Allah itu sumber segalanya. Amin saudara. Amin. Masuk ke dalam hadirat Tuhan dengan nyanyian baru, membawa korban ucapan syukur bagi Rajaku, memuji, menyembah, berdoa, menari, melompat lagi. Anggur baru dicurahkan, berkatnya dilimpahkan bagi mereka yang mengasihi Dia. Damai sejahtera Kau berikan, sukacita ku dapatkan, sebab Engkau Allah sumber segalanya. Ku masuk ke dalam hadirat Tuhan dengan nyanyian baru, membawa korban ucapan syukur bagi Rajaku, memuji, menyembah, berdoa, menari, melompat lagi. Tuhan, anggur baru dicurahkan, berkatnya dilimpahkan bagi mereka yang mengasihi Dia. Damai sejahtera Dia berikan, sukacita ku dapatkan, sebab Engkau Allah sumber segalanya. Anggur baru dicurahkan, berkatnya dilimpahkan bagi mereka yang mengasihi Dia. Damai sejahtera Dia berikan, sukacita ku dapatkan, sebab Engkau Allah sumber segalanya. Sekali lagi. Anggur baru dicurahkan, berkatnya dilimpahkan bagi mereka yang mengasihi Dia. Damai sejahtera Kau berikan, sukacita ku dapatkan, sebab Engkau Allah sumber segalanya. Sebab Engkau Allah sumber segalanya. Sebab Engkau Allah sumber segalanya. Haleluya Tuhan Yesus. Pasti sukacita mengalir dalam diri Anda pada saat ini. Amin saudara. Amin. Mari kita masuk ke dalam hadirat Tuhan. Dalam kita memuji Tuhan dan menyembah Tuhan pada saat ini. Dengan kerendahan hati kami datang kepada Engkau. Haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya.
Terima kasih Tuhan atas sukacita yang Kau berikan kepada kami sebentar tadi ya Tuhan Yesus. Karena Engkau sumber Allah segalanya bagi kami, sumber kekuatan, sumber harapan bagi kami semua ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Kami mengakui pada saat ini ya Tuhan, Engkau Tuhan yang setia, Engkau penolong yang setia bagi setiap umat-Mu yang pada saat ini memuji dan menyembah Engkau. Haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih. Yesus Allah segalanya bagi
Terima kasih Roh Kudus, karena Engkau Yesus segalanya bagi kami. Haleluya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Engkau Allah yang setia ya Tuhan. Kami mengakuinya Tuhan Yesus. Sekarang dan selama-lamanya ya Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan. Yesus kau segalanya bagiku, Tuhan dan Rajaku. Kasih sayang-Mu melimpah di dalam hidupku. Salib tebusku, bebaskanku, sembuhkan aku. Ku percaya mukjizat-Mu ku alami. Ku percaya mukjizat-Mu ku alami. Ku percaya mukjizat-Mu ku alami sekarang ini. Haleluya Tuhan Yesus, terima kasih ya Tuhan Yesus. Terima kasih ya Tuhan atas pimpinan-Mu, atas penyertaan-Mu ya Tuhan Yesus sepanjang hari ini. Ya Tuhan, kami ingin bersyukur kepada Engkau. Kami ingin bersyukur setiap pribadi kami ya Tuhan terhadap Engkau. Dan Tuhan, pada saat ini ya Tuhan kami mohon berkat daripada Engkau. Kiranya Engkau memberkati setiap kami, setiap keluarga kami, setiap saudara-saudari yang ada di luar di sana ya Tuhan Yesus. Walau dimanapun mereka berada, apapun mereka lakukan ya Tuhan Yesus, Engkau Allah yang akan sentiasa berada di sisi mereka, berjalan bersama mereka ya Tuhan Yesus. Begitu juga dengan umat-Mu yang ada di sini ya Tuhan Yesus. Tuhan, berikan kami kesehatan, berikan kami ya Tuhan kehidupan yang baik bersama dengan Engkau ya Tuhan Yesus. Engkau lindungi kami daripada sakit penyakit ya Tuhan Yesus. Yang pada saat ini ya Tuhan, yang sakit ya Tuhan, yang Engkau sembuhkan, yang lemah ya Tuhan, Engkau kuatkan ya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dan Tuhan Yesus, untuk pekerjaan kami ya Tuhan Yesus, Engkau berkati setiap rezeki yang kami dapat itu semuanya datang daripada Engkau ya Tuhan Yesus. Yang pada saat ini ya Tuhan, di luar sana ramai orang ya Tuhan pada saat ini mencari pekerjaan, mengalami kesulitan, mengalami kesusahan ya Tuhan Yesus. Kami percaya Engkau punya rancangan dan Engkau punya rencana yang terbaik buat mereka ya Tuhan Yesus. Dalam pribadi kehidupan kami setiap hari ya Tuhan Yesus. Roh Kudus Engkau yang memimpin agar ya Tuhan Yesus kami menghindari setiap pelanggaran kami ya Tuhan Yesus terhadap Engkau juga ya Tuhan Yesus. Dan Tuhan Yesus, pada saat ini ya Tuhan kami ingin berdoa juga agar kami terus maju ya Tuhan Yesus dengan segenap hati ya Tuhan. Kami ingin menyembah Engkau, kami ingin memuji Engkau walau dimanapun kami berada ya Tuhan Yesus. Beri kami hati yang penuh kerendahan. Dengan segenap hati kami menyatakan sekali lagi kami ingin bersyukur kepada Engkau. Dan Tuhan, pada saat ini, pada hari ini kami ingin menyerahkan hamba-Mu yaitu Pastor Sony ya Tuhan, untuk menyampaikan firman-Mu. Kiranya ya Tuhan Engkau pakai dia dengan sesuai kehendak-Mu ya Tuhan Yesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Salam saudara, saudari semua. Tuhan memberkati. Shalom dan selamat bertemu kembali di atas talian. Selamat datang ke kebaktian Bahasa Malaysia Full Gospel Church, dan kita sangat bergembira kerana saudara-saudara dapat bersama-sama petang hari ini. Dan kita pun berucap syukur dan berterima kasih kepada tim yang telah memimpin kita dalam pujian penyembahan. Dan memang ini
membawa kita satu tahap lagi lebih dalam hadirat Tuhan. Amin. Dan kita harap saudara-saudara pun masih dapat menikmati dan merasai hadirat Tuhan di mana-mana kamu berada waktu kamu menonton ibadah secara online. Ya. Seterusnya kita ada beberapa pengumuman dan kita tahu bahawa ini adalah tahap ketiga dalam pemulihan negara dan untuk Johor dan kita telah berurusan di Johor di gereja, pejabat gereja FGC sudah beroperasi seperti biasa dan kita ada buka office pada hari Selasa sampai Sabtu jam 9 sampai 5.30 petang dan juga pada hari Ahad jam 9 pagi sampai 3 petang ya. Kalau kamu mau memberi ada perjumpaan di office ataupun mau membawa pemberian atau perpuluhan ke pejabat gereja, kami dialu-alukan untuk datang bersama-sama dengan kita. Ya. Seterusnya kita pun ada satu berita baik, ya kita telah mengaturkan untuk bermula kembali, ya memulai kembali ataupun bukan semula ibadah secara fizikal, ya. Dan memang kerana kita tahu pada masa-masa yang akan datang, ya ini adalah saat yang ditunggu-tunggukan oleh saudara-saudara dan kita tahu bahawa ini adalah masa-masa yang ditetapkan di 3 tempat, ya. Untuk gereja di Seri Alam, ibadah akan diadakan 2 kali pada bulan November. Kita akan bermula pembukaan ibadah fizikal pada hari Jumaat 5 hari bulan November, ya, dan juga hari Sabtu 6 hari bulan November, ya, masa yang sama jam 8. Dan ini adalah untuk gereja Full Gospel di Seri Alam, ya, 2 kali ibadah hari Jumaat dengan hari Sabtu. Dan untuk Kangkapulai kita akan pulihkan ibadah kita seperti biasa pada hari Jumaat 5 hari bulan November juga jam 8 malam. Dan seperti biasa di Johor Jaya, kita akan adakan pemulihan ibadah fizikal iaitu pada 7 hari bulan November jam 3.30, ya, petang seperti biasa. Dan kita tahu bahawa ini adalah saat-saat yang kita menanti-nantikan untuk berkumpul kembali. Tetapi waktu kita berkumpul kembali, kita pasti akan mengadakan atau menggunakan SOP ya, yang biasa. Okay? Nah, seterusnya kita pun ada menganjurkan satu pembaptizam, ya. Pembaptizam ini adalah pembaptizam percubaan norma baru, ya. Dan ini adalah untuk dihadkan hanya 10 orang saja yang akan dibaptis dan itu kita anjurkan untuk diadakan pada 5 hari bulan Disember, ya. Permulaan bulan Disember. Dan kalau kamu berminat untuk dibaptis, ya, kamu boleh berhubungi dengan tim pastoral kita supaya dapat isi borang pembaptizam dan serah kembali kepada mereka, ya. Pada pertengahan bulan November itu adalah tarikh penutup untuk pendaftaran, ya. Untuk kalau kita sudah dapat lebih dari sudah sampai 10 orang itu pun akan tutup, ya. Permohonan untuk dibaptis, ya. Ini adalah percubaan, ya, kerana memang ini adalah satu perkara yang kita masih mau cuba dalam norma baru ini, ya. Dan seterusnya seperti apa yang kita telah mengumumkan minggu lalu ialah tentang pemberian barang-barang terpakai. Sesiapa yang ada keperluan pakaian dewasa lelaki, dewasa wanita atau kanak-kanak atau remaja, sila hubungi tim kami, tim pastoral kami supaya dapat datang untuk ambil, ya, atau cari apakah keperluan kamu untuk barang-barang terpakai seperti itu. Ya.
inilah ini adalah pengumuman-pengumuman yang ada setakat ini ya. Dan seterusnya kita mau siapkan hati kita untuk mendengar dan menerima firman Tuhan. Amin. Shalom dan terima kasih kita dapat kembali kepada ibadah online dan kita mau teruskan menikmati firman Tuhan pada petang hari ini. Ya, sebelum kita bermula khotbah, mari kita berdoa. Bapa di syurga, kita berucap syukur Tuhan buat hari ini kita dapat bersama-sama dengan saudara seiman dalam firman Tuhan ini Tuhan. Dan apabila kita mendengar, kita berdoa bahawa kamu akan menyertai kita Tuhan dan juga memberkati, memimpin dan memberkati setiap pendengar dan juga pengkhotbah yang telah bersediakan untuk memberikan firman ini. Terima kasih Tuhan, berkati kita semua apabila kita dengar, kita akan dengar bisikan daripada Roh Kudus-Mu dalam hati kita. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Pada minggu-minggu kebelakangan ini kita telah adanya satu siri di mana kita telah mengada satu pengkajian ya daripada buku Markus ya. Dan pada awal bulan September kita telah mula untuk mengadakan satu siri di mana kita mau memiliki fikiran Yesus ya. Dan caranya ialah daripada segi pengkajian dari buku Markus, okey? Dan pada awal bulan September kita telah lihat adanya perbandingan 4 Injil dan tahun yang di mana mereka Injil-Injil itu telah dituliskan. Dan Pastor Santonio telah pernah berkongsi dengan kita dan kita tahu bahawa firman Tuhan yang memberitakan atau ceritakan tentang hidup Yesus banyak sekali dicatat dalam Injil-Injil utama ini. Dan oleh sebab itu kita lihat pembandingan 4 Injil sebagai satu ulasan ya. Kita tahu bahawa Injil Markus adalah Injil yang telah yang pertama sekali dituliskan ya, iaitu pada AD 55 sampai 65, dan itu ada tujuannya ialah untuk kepada orang-orang Romawi dan itu memberikan atau memperkenalkan Yesus sebagai Mesias. Selepas itu kita lihat bahawa ya Injil Matius telah dituliskan dan tujuan mereka ialah untuk memperkenalkan Yesus sebagai anak Allah dan itu adalah khasnya, khususnya kepada orang-orang Yahudi. Selepas itu kita dapat adanya satu penceritaan yang panjang, iaitu Injil Lukas. Dan Injil Lukas ialah ditulis kepada orang-orang Yunani dan telah memperkenalkan Yesus sebagai Tuhan dan Yesus sebagai manusia di atas bumi ini. Ya. Dan Injil yang terakhir yang telah ditulis oleh seorang murid Yesus yang boleh dikatakan yang termuda sekali antara mereka semua. Dan dia yang adalah orang yang boleh dikatakan paling dekat dengan Yesus waktu Yesus berada di bumi ini. Ya. Dan dia memperkenalkan Yesus sebagai Tuhan dan tujuannya ialah untuk ditulis untuk jemaat gereja secara umum. Ya. Tetapi saudaraku, waktu kita mau kenali bagaimana Yesus ada pada hidupnya waktu dia berada di bumi ini, kita telah memilih untuk mengkaji firman khasnya daripada segi Injil Markus. Okay? Dan walaupun tujuan kita ialah untuk melihat atau bagaimana
kita dapat memiliki fikiran Yesus ya sebagai satu pengenalan ya. Pastor Santonio pada khotbah yang pertama telah memberikan kita satu overview tentang buku Markus ini ya. Dan apa yang kita lihat dalam overview ini ialah waktu Markus menulis Injilnya, kita lihat bahawa yang penting ialah adanya berapa section yang telah diberitakan kepada kita. Dan saat-saat terakhir ini, ya, iaitu minggu yang ini, yang saya menggunakan ini, ialah untuk menceritakan ya tentang apa yang ada di belakangnya, ya, iaitu Yesus melalui penderitaan, ya, dia akan disalibkan dan adanya bukti bahawa dia bangkit, ya. Dan oleh sebab itu kita akan lihat dalam khotbah ini ya apa yang terjadi dalam buku Markus pasal 15 dan 16. Ini adalah saat-saat terakhir. Okey? So oleh sebab itu kalau kita tahu ya walaupun tujuan kita ialah untuk memiliki fikiran Yesus kerana Yesus adalah teladan bagi hidup kita. Ya, dan cara yang kita kenali Yesus ialah melalui mengkaji firman-Nya supaya kita lebih mengenali apakah cara-cara Yesus, cara hidup Yesus. Dan buku Markus pasal 15 dan pasal 16 adalah penakhiran ya Injil Markus. Dan ini telah menceritakan kepada kita banyak sekali tentang saat-saat yang terakhir bagi Yesus. Oleh sebab itu kita mau lihat dalam siri khotbah ini ya, kita akan belahkan kepada dua bahagian. Nombor satu ialah Markus 15 di mana Yesus dihukumkan, disalibkan dan dikuburkan. Selepas ini kita akan lihat juga buku Markus pasal 16, tetapi itu selepas ini ya. Dalam buku Markus 15, kita lihat bahawa Yesus di hadapan Pilatus. Ya, selepas itu dihukum dan dia disalibkan. Dan selepas dia disalibkan, ya firman Tuhan menceritakan atau merekodkan bagaimana Yesus mati atas kayu salib. Dan pada pengakhiran Markus 15, kita lihat bahawa Yesus dikuburkan. Ya. Dan saudaraku, waktu kita mau ada pandangan atau perspektif tentang memiliki fikiran Yesus dalam hidup kita, ya, ada banyak-banyak perspektif yang kita boleh lihat. Tetapi untuk masa ini, ya, untuk pasal 15, saya mau menumpukan perhatian kita kepada dua perkara yang menimbulkan bagaimana saudara-saudara kamu dengan saya boleh memiliki fikiran Yesus ya melalui apa yang kita lihat daripada buku Markus 15 dan sebentar nanti buku Markus 16. Okey? So sebagai pertama kita lihat bahawa buku Markus 14, 60 sampai 60a, kita lihat bahawa Yesus di hadapan mahkamah agama. Okey? Dan firman Tuhan ada sebut demikian. Maka imam besar bangkit berdiri di tengah-tengah sidang dan bertanya kepada Yesus. Katanya, tidakkah engkau memberi jawab atas tuduhan-tuduhan saksi-saksi ini terhadap engkau? Ayat 61. Tetapi ia tetap diam dan tidak menjawab apa-apa. Selepas itu kita lihat bahawa Yesus di hadapan si Pilatus. Dan buku Markus 15 ayat 4 dan 5 adalah perkara di mana Pilatus bertanya kerana dia menjadi hakim atas kes Yesus ini. Dan Pilatus bertanya dalam ayat 4 ini katakan,
Tidakkah engkau memberi jawab? Lihatlah betapa banyaknya tuduhan mereka terhadap engkau. Ayat 5. Tetapi Yesus sama sekali tidak menjawab lagi sehingga Pilatus merasa heran. Saudaraku, waktu kita melihat atau membaca dua petikan ayat ini, ya, kita tahu bahawa Yesus ada berada di kawasan penghakiman. Itulah waktu hukuman. Yang pertama kita lihat Yesus berhadapan di mahkamah agama itu, ya, dalam buku Markus 14, ya. Tetapi waktu dia berada di hadapan mahkamah agama, Yesus dicatat bahawa dia tetap diam. Dia tidak menjawab apa yang ditanya-tanya oleh penghakim itu. Dan waktu dia di hadapan Pilatus juga, ya, dia katakan bahawa dalam ayat 5 katakan dia tidak menjawab apapun, dia tetap diam. Saudaraku, waktu kita mau memiliki fikiran Yesus, saya lihat bahawa walaupun dia dituduh, adakah tuduhan-tuduhan itu benar? Adakah tuduhan-tuduhan itu sah? Yesus tidak perlu mempertahankan dirinya. Dan saudaraku, waktu kita mau memiliki fikiran Yesus, saya renung dan kita tahu bahawa, ya, Yesus dia dibenarkan oleh kebenaran dan kasih karunia Tuhan. Ini adalah perkara yang sangat penting. Dia tidak pernah mau menjawab tuduhan-tuduhan daripada mahkamah agama atau daripada mahkamah Romawi itu. There is no need to defend ourselves. Dia tidak mempertahankan diri. Mengapa? Saya rasa inilah sesuatu yang kita tahu. Apa yang ada dalam hati Yesus pada waktu itu. Kita dibenarkan oleh kebenaran Tuhan. We are justified by the righteousness of God. Kita tahu bahawa saudara, kalau kita mau ikut apa yang ada dalam hidup kita, memang kita akan dihukum. Ya? Tetapi kalau kita adanya kebenaran Yesus atas hidup kita, kita tidak payah mempertahankan diri. Ya. Oleh sebab itu saudara, salah satu daripada perkara yang saya lihat dan perhatikan waktu saya merenungkan Markus 15 ini, ya, untuk memiliki fikiran Yesus waktu kita menghadapi ancaman, kita menghadapi penyiksaan. Seringkali ini adalah kebiasaan manusia mau mempertahankan dirinya. Biasa. Tetapi kalau kita lihat cara Yesus, tauladan Yesus menunjukkan kepada kita, tidak payah dia mau mempertahankan diri. Oleh sebab itu sama seperti dengan Yesus, saya tak payah, ya, tidak perlu mempertahankan diri. Kerana kebenaran saya dibenarkan oleh kebenaran dan kasih karunia Tuhan. Seterusnya kita lihat dalam buku Markus 15 ayat 33 dan 34. Dua petikan yang kita lihat di sini. Karena ini adalah masa di mana Yesus telah disalibkan. Di atas kayu salib pada jam 12, kegelapan meliputi seluruh daerah itu dan berlangsung sampai jam 3. Dan pada jam 3 berserulah Yesus dengan suara nyaring, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yang berarti, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku?
Dan seterusnya dalam ayat 15, ayat 39 dalam pasal 15 itu. Waktu kepala pasukan yang berdiri di berhadapan dengan dia melihat matinya demikian, berkatalah ia, sungguh orang ini adalah anak Allah. Daripada perangai Yesus atas kayu salib pun menjadi satu saksi, saudara. Oleh sebab itu saya lihat, kalau daripada firman ini kita mau memiliki fikiran Yesus, kita lihat saudara, itu bukan perkara yang senang untuk Yesus di atas kayu salib. Sebelum dia pergi ke kayu salib, dalam perjalanannya daripada tempat di mana dia dihukum, dia telah menghadapi penghinaan, dia telah menghadapi seksaan. Dan antara askar-askar Roma itu ada ejekan. Tetapi waktu Yesus di atas kayu salib itu, dalam petikan firman yang kita baca, dikatakan, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Saya rasa pemisahan persekutuan antara anak dengan bapanya adalah satu perkara yang sangat menyakiti hati kedua-dua orang itu. Hati anaknya, kerana dia dipisahkan oleh bapanya. Dipisahkan daripada bapanya. Dan dengan hati bapa, waktu bapa melihat, ya, dosa-dosa dunia telah diletakkan atas tubuh Yesus Kristus. Bapa memisahkan diri. Tetapi saudara, waktu Yesus berada di atas kayu salib itu, mengapa dia menjerit demikian? Mengapa Bapa kamu meninggalkan aku? Apakah yang ada dalam fikiran Yesus pada waktu itu? Dan saya rasa ini adalah sesuatu fikiran yang sangat penting. Dia menyerahkan jiwanya untuk sesuatu. Saya sebut sekali lagi, dia menyerahkan jiwanya untuk sesuatu. Kalau dia adalah seorang yang bertujuan, walaupun dia akan kehilangan nyawanya, dia tetap teguh. Dan dia tahu, saya harus berterusan supaya dapat menghabis atau menunaikan misi saya. Oleh sebab itu, saya diingatkan dalam buku Markus 8 ayat 35. Di sini katakan, kerana siapa yang mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya kerana aku dan kerana Injil, ia akan menyelamatkannya. So saudaraku, waktu kita lihat ini adalah hukum pengorbanan. Kehilangan nyawa Yesus ialah untuk memenangi dunia. Saya sebut ini sekali lagi, ulang ini. Hukum pengorbanan itu ialah kehilangan nyawa Yesus ialah untuk memenangi dunia. Dan ini adalah fikiran Yesus yang kedua dalam pasal 15 ini. Untuk kita dapat atau mendapatkan sesuatu, kita harus hilangkan sesuatu yang lain. Kita harus mengorbankan sesuatu. Dan sama seperti apa yang kita telah melaksanakan waktu COVID ini. Ya, kita telah mengorbankan banyak masa, ya,
dan kewangan untuk menolong orang-orang yang dalam keperluan. Kita kehilangan apa? Kehilangan masa, kehilangan kewangan. Tetapi apakah tujuannya? Ialah untuk siapa? Mendampingi orang yang dalam keperluan. Memberikan kepada mereka supaya mereka dapat barang-barang keperluan itu. Dan dapat merasai sedikit tanda-tanda kasih Yesus. Waktu kita pergi ke rumah-rumah untuk memberikan barang keperluan dapur, itu adalah cara kita menunjukkan kasih. Tetapi kita rela untuk melakukannya, melaksanakannya demi dapat memenangi mereka. Dan saudaraku, saya sangat bersyukur kerana ada ramai di antara tim-tim yang telah pergi untuk melawat keluarga-keluarga yang dalam keperluan. Mereka pun ada, mungkin mereka pun rasa takut-takut. Mengapa? Kerana wabak COVID itu masih belum ditangani. Bulan-bulan yang lalu sebelum vaksin itu telah dikeluarkan oleh kerajaan. Waktu kita pergi, kita tidak tahu ya adakah keluarga itu terjangkiti. Tetapi kita mengorbankan masa, kita mengorbankan rela untuk mengorbankan kesihatan kita demi dapat menolong jiwa-jiwa itu. Dan inilah fikiran Yesus yang kita lihat daripada apa yang dilaksanakan atas kayu salib itu. Dia rela kehilangan nyawanya untuk memenangi dunia. Yesus mengajar dalam buku Markus 8 ayat 35. Siapa yang mau menyelamatkan nyawanya akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya akan menyelamatkannya. Dan Yesus bukan sebut saja, tapi pada saat-saat terakhir dalam hidupnya atas kayu salib, dia rela menghilangkan nyawanya untuk menyelamatkan dunia ini. Adakah ini dalam hidup kita, saudaraku? Seterusnya kita lihat dalam Markus 16. Dan kita lihat apakah yang sangat penting dalam pasal 16 ini. Karena kita sudah baca, saudara, ya, kita sudah baca dalam Markus 15 bagaimana Yesus dihukum, disalib dan dikuburkan. Tetapi Markus 16 merekodkan satu kemenangan dalam kekalahan. Saya tunjukkan gambar ini di mana istri saya berdiri di depan satu pintu, ya, di mana Yesus dikuburkan. Dan dalam bahasa Inggeris dikata, He is not here, for He is risen. Dalam bahasa Malaysia dikatakan, ia tidak ada di sini, ia sudah bangkit. Dan saudara, waktu kita lihat ini adalah dalam buku Markus 16 ayat 5 dengan 6. Kerana Yesus telah mati, disalib atas kayu salib dan dia sudah dikuburkan. Dan pada keesokan hari mereka pergi kepada tempat itu. Tempat di mana Yesus dikuburkan, dan kita baca dalam ayat 5 ni, Markus 16, lalu mereka masuk ke dalam kubur dan mereka melihat seorang muda yang memakai jubah putih duduk di sebelah kanan. Mereka pun sangat terkejut. Tetapi orang muda itu berkata kepada mereka, jangan takut, kamu mencari Yesus orang Nazaret yang disalibkan itu. Ia telah bangkit.
Ia tidak ada di sini. He is not here. He is risen. Lihatlah, inilah tempat mereka membaringkannya. Wow, pada waktu itu saya rasa ini adalah satu-satunya satu gambaran di mana kamu terkejut. Kamu tak tahu apakah perasaanmu kerana apa? Kamu mau lihat tubuh Kristus yang telah dikuburkan, tetapi dia tidak ada di sana. Mengapa saya katakan ini adalah kemenangan di dalam kekalahan? Waktu Yesus disalib atas kayu salib itu, waktu Yesus mati atas kayu salib itu dan dikuburkan, bagi murid-muridnya adalah seperti semua sudah habis. Sudah kalah. Tidak ada lagi kesempatan bagi mereka lagi. Tidak ada lagi peluang. Dan oleh sebab itu, walaupun berapa kali Yesus telah sebut bahawa dia akan kembali, mereka masih tidak tahu. Dapat sangat sukar untuk digambarkan. Tetapi waktu kita lihat dalam buku Markus 16, garis besarnya ialah kebangkitan Yesus. Apakah tujuannya? Kebangkitan Yesus mengejutkan semua kerana tidak dijangka. Mereka tidak fikir, oh ini boleh terjadi. Kerana dalam apa yang mereka telah mengalami setakat ini, mereka pernah lihat Yesus membangkitkan orang daripada orang yang mati. Tetapi sekarang orang yang membangkitkan orang yang mati sudah mati. Bagaimana dia akan membangkitkan diri? Nampaknya sudah kalah. Tetapi saudaraku, kemenangan dalam kekalahan ini membawa pengharapan, mengutuskan penginjilan. Dan inilah poin yang ketiga yang saya mau berkongsi dengan saudara. Waktu kita memiliki fikiran Yesus, dalam buku Markus 16 kita lihat bahawa tujuan kebangkitan Yesus, the purpose of his resurrection. Apakah tujuannya? Tujuannya ialah untuk membawa pengharapan. Kalau kita miliki fikiran Yesus, senantiasa di mana-mana kita berada, kita mau membawa pengharapan kepada orang ramai yang kita berdekatan dengan mereka. Kan kalau tempat itu gelap, di mana kita masuk ke tempat itu, kerana adanya terang di dalam kita, kita harus menjadi terang di tempat yang gelap. Di mana tempat yang gelap, apakah pengharapan mereka? Menjadi terang. Itu adalah harapan mereka. Oleh sebab itu, buku Roma 15 ayat 13 katakan, semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Jemaat Tuhan yang dikasihi, jemaat-jemaat gereja AGC, kamu adalah sumber pengharapan untuk jiran-jiran kamu. Kamu adalah sumber pengharapan untuk kawan-kawan kamu di tempat pekerjaanmu. Kamu adalah sumber pengharapan di antara rakan-rakan kamu di sekolah. Mengapa? Kerana kamu adalah terang. Yesus katakan, kamu adalah terang. Untuk memiliki fikiran Yesus, kita adalah orang yang membawa pengharapan. Amin. Seperti bagaimana Yesus membawa pengharapan bagi hidup kita. Dan seterusnya, kita tahu bahwa tujuan kebangkitan Yesus ialah untuk mengutus penginjilan.
Oleh sebab itu, ayat yang boleh dikatakan ayat yang terakhir-akhir dalam Markus 16 ini. Ayat 15 katakan, lalu Yesus berkata kepada mereka, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil itu kepada segala makhluk. Amen. Dan inilah galakan bagi hidup kita. Kamu yang ada harapan itu menjadi bejana yang memberitakan atau menceritakan tentang bagaimana Yesus adalah sumber pengharapan hidup kamu. Itulah cara-cara kita miliki fikiran Yesus. Sebagai pengakhiran saudara-saudara, kita tahu untuk memiliki fikiran Yesus, kita baca, kita mengkaji firman Tuhan. Semalam salah seorang daripada ahli kelompok sel saya katakan, pastor, saya sangat gembira dapat dengar perkongsian kamu. Karena dalam 30 minit kamu menceritakan kepada kita firman Tuhan yang mungkin akan mengambil 4-5 jam untuk kita baca. Tetapi kamu menceritakannya atau memberitakannya kepada kita, kita dapat menangkap sesuatu. Tetapi saudaraku, lebih daripada mau menangkap sesuatu, saya doa bahawa kalau kamu dapat memiliki fikiran Yesus, kamu akan menjadi orang yang menceritakan Yesus di mana-mana kamu pergi. So sebagai kesimpulan, kita akan lihat 3 poin ini. Miliki fikiran Yesus yang pertama, kita dibenarkan oleh kebenaran dan kasih karunia Tuhan. Amen. Kita tidak pernah atau tidak payah mempertahankan diri. Kerana kebenaran kita ialah kebenaran Yesus. Nombor 2, fikiran Yesus, miliki fikiran Yesus yang kedua. Kita rela kehilangan nyawa untuk memenangi dunia. Pengorbanan ramai di antara jemaat-jemaat kita bagi keluarga mereka masing-masing. Kita tahu ini adalah harga yang mereka rela untuk membayar. Dan saudaraku, inilah fikiran yang kita mesti ada. Kita rela hilangkan nyawa untuk menangi dunia ini untuk kemuliaan Yesus. Dan last sekali, kemenangan yang Yesus dapat dalam kekalahan itu ialah untuk membawa pengharapan dan mengutus penginjilan. Kamu adanya sesuatu yang luar biasa yang harus diberitakan kepada orang-orang di sekeliling kamu. Mari kita berdoa. Bapa, terima kasih buat petang hari ini, bagaimana kamu telah menggunakan firman ini untuk memberitakan kepada saudara-saudara kita, waktu kita dapat memiliki fikiran Yesus dan mempraktikannya dalam hidup kita, kita akan menjadi bejana bagi kemuliaan nama-Mu. Terima kasih Tuhan, apabila kita renungkan khotbah ini, kita renungkan firman ini, kita akan mendapat sesuatu jauh lebih daripada fikiran kita, menjadi orang yang menang dalam hidup kita. Amin. Terima kasih Tuhan, karena kamu telah menjadikan kita orang-orang jemaat, orang-orang yang percaya, yang menjadi lebih dari pemenang dalam hidup ini. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kita berucap syukur dan sudah berdoa. Amin. Terima kasih saudara-saudaraku dan Tuhan memberkati kamu. Kita jumpa lagi minggu depan. Amin.